rakaman pasal betul. Okay, so ni kita cuba on mesin untuk E4S. So E4S ni dia ada lampu dekat sini. So sekarang ni lampu dia tak menyala. Okay, so cara dia kita off dulu power. Okay. Pastikan power dah off dulu. Okay, bila power dah off, kita check bahagian belakang. Kabel dia kita buka, and then tengok ada yang putus ke tak, and then kita masukkan balik. Masukkan balik sampai dia ada bunyi klik. Okay, and then tutup balik. Okay, lepas tu kita cuba on balik power. Okay, so lampu dah menyala. So lampu ni boleh control. So kita tengok. Okay, so semua berfungsi balik.